fazer pipi. Cegah jangkitan COVID-19 dengan mendidik keluarga dan komuniti. Amalkan 3W yang baik untuk melindungi diri daripada jangkitan. Patuhi SOP dan arahan yang ditetapkan oleh pihak berkuasa. Pantau kesihatan diri untuk memastikan anda tidak bergejala sebelum memasuki tempat awam. Allahumma inni a'udzubika minal bawasi wal jununi wal juzami wa min sya'ini asqa. Ya Allah, aku berlindung denganmu daripada penyakit sopak, gila, kusta dan daripada segala penyakit yang berbahaya. Amin ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum dan salam sejahtera rakyat Malaysia yang dikasihi. Saya Sarah Erlina binti Arifin, pembaca berita pendek. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM ingin memaklumkan status terkini kes COVID-19 di Malaysia sehingga 27 Februari 2021 jam 12:30 hari. Kes sembuh 3,320 kes, 270,166 kes kumulatif, 90.6%. Kes baharu 2,364 kes, 298,315 kes kumulatif. Kes import 1 kes, 1 warga negara. Kes tempatan 2,363 kes, 1,455 warga negara, 61.6%, 908 bukan warga negara, 38.4%. Kes aktif 22,028 kes. Kes yang memerlukan rawatan dunia rawatan rapi ICU 190 kes. Kes yang memerlukan bantuan alat pernafasan 99 kes dan kes kematian 10 kes. 1,121 kes kumulatif, 0.38%, 8 warga negara, 2 bukan warga negara. Negeri Selangor melaporkan kes harian baharu tertinggi iaitu sebanyak 862 kes, 36.5%. Daripada jumlah ini, sebanyak 704 kes, 81.7% adalah daripada kluster-kluster dan saringan kontak rapat COVID-19 yang aktif dijalankan di lapangan. Ini diikuti oleh Johor sebanyak 314 kes, 13.3%, dan Perak sebanyak 305 kes, 12.9%. Sebanyak 52 kes, 2.2% yang dilaporkan pula adalah berkaitan kluster-kluster di penjara yang membabitkan kluster tembok tapah 29 kes, kluster tembok pengkalan cepat 13 kes, kluster penjara seberang Perak 4 kes, kluster tembok mempaga 3 kes, kluster tembok bukit besi 1 kes, kluster telok mas 1 kes dan kluster tembok taiping 1 kes. Kes-kes kematian pada hari ini melibatkan 6 kes di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, 2 kes di Selangor dan masing-masing 1 kes di Johor dan Sarawak. Sebanyak 8 kes melibatkan warga negara dan 2 kes bukan warga negara. KK mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka. Berikut adalah maklumat terkini berkaitan kluster-kluster di Malaysia sehingga 27 Februari 2021. Jumlah kluster 1,129 kluster. Jumlah kluster baharu 8 kluster. Jumlah kluster yang telah tamat 644 kluster. Termasuk 16 kluster yang tamat pada hari ini, iaitu kluster Simbolon Magazine, kluster Hujung Pasir, kluster Serkam Tengah, kluster Rungkop, kluster Jalan Skudai, kluster Orion, kluster Bayu Tampoi, kluster Permen Harmoni, kluster Tengah 3, kluster Jalan Ketengah, kluster Tapak Bina Persiaran Telkoma, kluster Jalan Trompet, kluster Jalan Sempadan, kluster Tapak Bina Era Datu, kluster Jalan Riang dan kluster Bukit Batu Gerisik.
Jumlah kluster aktif 485 kluster. Jumlah kluster dengan pertambahan kes baharu pada hari ini 85 kluster. Dan kluster-kluster dengan pertambahan kes baharu tertinggi pada hari ini adalah kluster Jalan Tasik Avenue 209 kes, kluster Jalan 11 170 kes dan kluster Sinsingan 607 kes. KKM juga ingin memaklumkan terdapat 8 kluster baharu yang telah dikenal pasti pada hari ini yang melibatkan 7 kluster berkaitan tempat kerja dan 1 kluster komuniti. Perincian 8 kluster baharu yang telah dikenal pasti pada hari ini iaitu kluster Jalan Tampoi Besi. Kluster tempat kerja ini melibatkan Derajo Baharu di Johor. Kes-kes dalam kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 23 Februari 2021. Hasil saringan bersasar pekerja-pekerja sebuah kilang yang terletak di Jalan Tampoi 7, kawasan perindustrian Tampoi, Johor Bahru. Sehingga 27 Februari 2021, sejumlah 136 individu telah disaring, di mana 40 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Jalan Permas 9. Kluster tempat kerja ini melibatkan Derajo Baharu di Johor. Kes indeks dalam klusternya itu kes ke-287,215. Dilaporkan positif COVID-19 pada 23 Februari 2021. Hasil saringan sebelum pulang ke negara asal. Kluster ini melibatkan sebuah kilang yang terletak di Jalan Permas 16 Bandar Baru Permas Jaya, Johor Baharu. Sehingga 27 Februari 2021, sejumlah 32 individu telah disaring, di mana 20 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Jalan Gemilang 1. Kluster tempat kerja ini melibatkan Derajo Baharu di Johor. Kes-kes dalam kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 pada 27 Februari 2021. Hasil saringan bersasar pekerja-pekerja sebuah kilang yang terletak di Jalan Gemilang 1, Taman Perindustrian Cemerlang, Ulu Tiram. Sehingga 26 Februari 2021, sejumlah 44 individu telah disaring, di mana 15 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Jalan Mega Teknologi. Kluster tempat kerja ini melibatkan Derajo Baharu di Johor. Kes-kes dalam kluster ini dilaporkan positif COVID-19 pada 27 Februari 2021. Hasil saringan bersasar pekerja-pekerja sebuah kilang yang terletak di Jalan Mega 127, Taman Perindustrian Nusa Cemerlang, Nusa Jaya. Sehingga 27 Februari 2021, sejumlah 46 individu telah disaring, di mana 14 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Jalan Sains Tech Jaya. Kluster tempat kerja ini melibatkan darah kula di Johor. Kes indeks dan klusternya itu kes ke-294,687. Dilaporkan positif COVID-19 pada 26 Februari 2021. Hasil saringan individu bergejala. Kluster ini melibatkan pekerja-pekerja sebuah kilang yang terletak di Jalan Silong Senai. Nama kluster merujuk adalah kualiti asrama pekerja-pekerja kilang yang terletak di Jalan Sains Tech Jaya 18. Taman Sains Tech Senai. Sehingga 27 Februari 2021, sejumlah 119 individu telah disaring, di mana 13 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Jalan Tasik Avenue. Kluster tempat kerja ini melibatkan Dara Kinta di Perak. Kes-kes dalam kluster ini dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 26 Februari 2021. Hasil saringan bersasar pekerja-pekerja sebuah kilang yang terletak di Jalan Tasik Avenue, Tasik Industrial Estate, Ipoh. Sehingga 27 Februari 2021, sejumlah 524 individu telah disaring, di mana 211 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Kampung Pulau Raja. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Kota Baru di Kelantan. Kes indeks dalam klusternya itu kes ke-266,367. Dilaporkan positif COVID-19 pada 15 Februari 2021. Hasil saringan individu gejala. Kluster ini melibatkan sebuah pusat pentadbiran awam yang terletak di Jalan Sultan Yahya Petra, Kota Baru. Nama kluster merujuk adalah kualiti penularan kes-kes yang dilaporkan berlaku iaitu di Kampung Pulau Raja, Kota Baru. Sehingga 27 Februari 2021, sejumlah 255 individu telah disaring, di mana 60 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Buloh. Kluster komuniti ini melibatkan daerah Selangau di Sarawak. Kes indeks dalam klusternya itu kes ke-285,577. Dilaporkan positif COVID-19 pada 22 Februari 2021. Hasil saringan video gejala. Nama kluster merujuk ke tempat kediaman kes indeks satu di Kampung Sungai Buloh,
Selangor, Sibu. Sehingga 27 Februari 2021, sejumlah 68 individu telah disaring di mana 28 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Aktiviti pimpinan dianjurkan tanpa mematuhi SOP dapat meningkatkan risiko penularan jangkitan COVID-19 pada orang ramai. Justeru, adalah amat penting bagi kita sentiasa waspada dan berusaha melindungi diri sendiri, warga dan juga masyarakat di sekeliling kita daripada mendapat jangkitan COVID-19. Penularan virus ini boleh dielakkan dengan sentiasa memastikan penjaga fizikal selamat, kerap mencuci tangan dengan air dan sabun untuk hand sanitizer serta memakai yang elok tutup muka. Kepada seluruh rakyat Malaysia, kita sudah berada di gelombang ketiga COVID-19. Oleh itu, usah lagi Tony dan Jerry yang menyalahkan antara satu sama lain. Dengan itu, kita bangkitlah semula macam mana kita menentang siap pandemik ini melanda negara kita. Patutlah SOP yang dikeluarkan kerajaan. Elakkan 3S dan juga amalkan 3W. Merasa sama kita menentang semula virus COVID-19 ini walaupun vaksin masih belum diperolehi. Tapi sekurang-kurangnya, vans kita adalah patut SOP dan amalkan penjarakan fizikal. Berikutan situasi peningkatan kes COVID-19 dalam negara yang telah mencapai jumlah kumulatif sebanyak 268,315 kes. Masyarakat dinasihatkan untuk lebih waspada dan berhati-hati dalam mengurangkan risiko penularan jangkitan COVID-19. Ini sahaja yang tak berita pendek.